jarang memburu, maksudnya ada binatang lah kat sini. Ada apa? In 150 meters, you will arrive at your destination. You have arrived. Rapat. Sekarang ni berada di kaki pesisiran hutan mati. Kita sekarang ni berada pada arah 200 meter daripada paras laut. Gunung Panti tinggi dia 461 meter. Jadi bermaksud kita dah setengah daripada ketinggian Gunung Panti. So laluan dekat Giraffe Point ni juga boleh dijadikan pintu masuk untuk pendakian ke Gunung Panti. Saya nak kenalkan ni abang kita ni namanya Nurul Hisap. Panggilan glamour dia, manja dia Dodok. Ini panggilan manja dia, Abang Ujang. Jadi Abang Dodok dengan Abang Ujang kita ni, dia ialah memang daripada kecil-kecil hutan ni yes, dia punya playground. Nothing in the world more beautiful than falling in love. Ha, ada suara lagi kan? Boleh. Ha. Okey, cuba kita buat macam oh, lawa betul dia punya. Dia punya effect deflection. Okay, where are we going? Jerap, jerap.
dekat je. Kalau dah sampai jeram dah. Dah. Hujan. Betul lah. Itu payah. Lepas tu tekak. Biar saya minum air ni lagi. Dia tunggu. Banji. Banji tu dipanggil dalam ni. Maksudnya bila ada berapa tempur dia akan menang. Hazel ni actually satu brand name dengan company yang memang specialist untuk root cause. Paling sedap. Sedap ada. Tangan tu jangan pegang tali nanti melecit. Down. Yes. Okay, ambil nafas, Fakrul. Kalau ni, relax. Relax kan eh? Okay. Enjoy je, enjoy je. Sebab dia, kita boleh ambil masa sweet time. Okay. Yes. Singapura bang. Itu Gunung Peranti tu eh? Singapura ke sana. Itu Gunung Peranti tu. Itu Gunung Baung nama dia. Gunung Baung eh. Gunung Baung ah. Belakang kita ni Gunung Peranti. Gunung Baung. Gunung Baung. Raya lah.